menyebut akhad dalam surah al-ahqaf uh, <coughs> diceritakan tentang apa yang berlaku di satu tempat namanya wadi al-ahqaf sampai hari ini tempat tu masih ada wadi ahqaf pekan kecil kawasan kecil dalam negeri uh, negeri hadramaut negerinya hadramaut negara yaman uh, wadi ahqaf Sampai sekarang masih ada tempat tersebut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaita ta'allu wa ta'ali wa tadhakkara wa tadhkir wa naf'a wa lifa'a wa lifa'a wa lifa'a wa والدعاء إلى الهدى ودلة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه ومغفرة ورضوانه وحسن الخاتمة عند الماء ورفع درجة في الجنة مرافقة سيدنا محمد صلى على دنيا وعلى ما شيخنا وعلى ما كتب الزمان وأولياء الله الصالحون الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin. Tuan-tuan kita akan baca Quran. Kan? Kalau boleh ambil Quran untuk rujukan, baca sama-sama. Kita baca muka surat 505. Muka surat 505. Bismillahirrahmanirrahim. واذكر اخا عاد اذ انذر قومه بالاحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم أه Kita baca serentak tuan-tuan nak jimatkan masa untuk banyak lagi pada tafsirnya ya yeah. kita uh, tonton follow bacaan saya bersama-sama Qalu ajtana litakfikana an alihatina fatina bima taiduna in kuntam min as-sadiqin قال انما العلم عند الله وابلغكم ما ارسلت به ولكني ولكني اراكم قوما تجهلون فلما راوه عارضا مستقبل اوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب اليم تدمر كل شيء بامر ربها فاصبحوا لا يرى الا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين ولقد مكناهم في ماء كناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء اذ كانوا يجحدون بايات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون ولقد اهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الايات لعلهم يرجعون فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا الهه بل ضلوا عنهم وذلك افكهم وما كانوا يفترون صدق الله العظيم وبه نستعين على امور الدنيا والدين وعلى اله wa sahbihi wa man nasara wattaba wa ila madinama ba' wa dhkur dalam surah al ahqaf uh, <coughs> diceritakan tentang apa yang berlaku di satu tempat namanya wadi al ahqaf sampai hari ini tempat tu masih ada wadi ahqaf pekan kecil kawasan kecil dalam negeri uh, negeri hadramaut negerinya hadramaut negara yaman Uh, wadi ahqaf sampai sekarang masih ada tempat tersebut uh, tempat tu berlaku apa kisah di mana tempat dakwahnya nabi uh, hud alaihi salam kaum nabi hud dinamakan kaum ad ini nah, sebab tu Allah taksub sebut. wazkur akhad ceritalah sebutlah ceritalah tentang saudara ad saudara ad ni maksudnya nabinya hud Ad tu kaum macam kita bangsa Melayu satu satu bangsa nabi diutuskan nabi kepada Ad ni adalah Hud. Sebab apa disebut sebut akha saudara kepada Ad kerana dia adalah daripada keturunan Ad tu sendiri. Uh, sebutlah tentang peristiwa Nabi Hud yang diutuskan kepada kaum Ad ketika ia memberi amaran anzara qaumahu memberi amaran pada kaumnya sekitar lembah al-ahqaf al-ahqaf nama tempat waqad khalatil nudrum min bayni min sedangkan amaran-amaran yang telah diberikan oleh rasul-rasul dulu daripadanya dah ada dah rasul-rasul dulu sebelum nabi Hud nabi sebelumnya ada nabi Nuh dan nabi apa ni Ibrahim dan sebagainya Huh? Uh, mungkin Antara Nuh dan Hud Walaupun Hud ni memang keturunannya Sampai ke Nuh juga Sampai ke Nuh Mungkin ada Nabi yang lain Yang tak disebut ceritanya Dalam Al-Quran Sebab banyak Para Rasul ada 313 orang Yang Allah Ta'ala sebut Minhum man qasasna alaika Ada yang kami ceritakan Kisah mereka kepada engkau Muhammad dalam Al-Quran ada cerita Quran Ada tak ada yang Allah tak sebut pun Allah tak cerita pun Yang Quran Jadi mungkin ada Nabi-Nabi celah-celah tu Yang tak disebut dalam Al-Quran Dah datang dah amaran yang seumpama Jadi dakwah para Nabi semua selaras Sama Dakwah apa? Agama menyembah Allah Tinggalkan sembahan lain Sujud pada Allah Tinggalkan sujud pada benda-benda yang lain Sama sampai Nabi Muhammad SAW Ha? Akidah yang sama Allah ta'budu illallah Da'wah yang mereka sampaikan Allah ta'budu illallah Jangan kamu sembah selain hanya pada Allah yang Maha Esa Hanya pada Allah Yang kita sebut La ilaha illallah Ini akhafu alaikum azabayau min azim ha, Aku bimbang kalau kamu sembah selain pada Allah Bimbang akan datang kepada kamu Azab yang sangat besar Yang sangat dahsyat yang sangat membahayakan. Azim. Yang sangat membahayakan. Qalu. <tuh> Mereka jawab. Aji'tana lita'fikana an'ali hatina. Adakah engkau ni datang hanya untuk memesongkan agama kami. Iaitu daripada kami duk sembah Tuhan kami ni. Engkau bawa agama sesat. Ni tohmahan kepada Nabi Hud. Dia orang tuduh Nabi Hud lah bawa agama sesat. Dia orang sembah berhala. Berhala tu muncul setelah lepas Nabi Nuh dah tenggelam semua berhala dan semua orang yang menyembah berhala semua mati. Baki 83 orang, 85 orang dalam riwayat yang lain yang ada terkapai tu je manusia di muka bumi. Manusia tu je, tak ada manusia lain. Turun mai daripada generasi itulah beranak pinak, beranak pinak, beranak pinak. Sampai generasi cucu, cicit, dah mula mereka mengenang Tok Nenek mereka yang beriman dengan Nabi Nuh. Jadi dia buatlah patung macam tu lah. Uh, di zaman Nabi Nuh dulu pun mula buat patung macam tu lah. Dia terkenang Tok Nenek Moyang, dia buat patung. Ini ha, Nenek Moyang kita ni. Jadi akhirnya doa, -doa minta hajat main, minta pada patung berhala tersebut. Maka tersebar balik sembahan berhala kepada kaum Ma'ad. Hmm? diutus Nabi untuk membentras benda demikian. Dia orang kata itu agama dia. Itu keyakinan mereka, kepercayaan mereka. Jadi Hud ni bawa mai agama agama sesat. Nak suruh sembah Tuhan yang tak nampak. Sembah Allah yang tak nampak rupa dia macam mana. Kan? Ha, itu tohman. Begitu sebenarnya semua para Nabi menghadapi fitnah dan tohman yang sama. Termasuk Nabi kita Muhammad SAW. <coughs> bila Nabi yang mengajar kepada agama Tauhid pada Allah. Maka mereka tuduh Nabi Muhammad ni bawa ajaran sesat. Nak pecah belah masyarakat Arab dan macam-macam tuduhan. tuduhan. Sebenarnya cara yang berlaku pada Nabi Muhammad sama dah berlaku pada Nabi Nuh. Berlaku pada Nabi Hud, kaum Ad ni. Nabi Hud, Nabi Nabi Saleh yang itu kaum Samud. Nabi Shu'aib, kaum Madian dan kaum-kaum Nabi yang lain. Semua macam tu lah. Bila mereka mengajak kepada kebenaran. Nak menyebutnya bahawa sunnah para pendakwah. Orang yang mendakwah bawa kepada kebenaran pasti. Akan ada orang yang menentang, cop macam-macam, yang menuduh, yang menuding dan sebagainya. Maka para Nabi tak hirau dengan semua tu. Sebab mereka hanya menyampaikan apa yang Allah suruh. Sampaikan sembah Allah, sembah Allah. Fa'tina bima ta'iduna. Mereka kata kalau engkau betullah, bawa amai tunjuk. Engkau kata tak sembah Allah yang Tuhan kamu ni wahai hud. Akan datang bencana azab. Mana bencana azab? Tak apalah kami tak nak sembah. Kami nak tengok azab. Oh, mencabar. Cabar Nabi. Kami nak tengok azab. Inkun minas sadiqin. Sekiranya kamu orang yang betul-betul dakwa Kata kau ni Rasul. Tuhan kau Allah. Demikian, demikian. Qala innama al-ilmu indallah. Nabi Hud kata, Sungguhnya ilmu tentang nak turun azab hari apa, Bila itu ilmu Allah. Allah je yang tahu. Haa? Begitu Nabi Muhammad, orang minta cabar demikian, Nabi kata Allah je yang tahu bila nak berlaku kiamat. Bila nak turun azab, semua urusan Allah. Wa uballighukum ma ursiltu bih. Aku ni hanya menyampaikan kepada kamu apa yang diutuskan, apa yang Allah suruh. Allah suruh sampaikan yang tu, aku sampaikan yang tu je. Nak tanya kiamat bila, azab macam mana, bila nak turun, itu bukan urusan aku. Walakin ni, Arakum kaum yang Memang aku ni nampak kamu ni adalah kaum yang jahil. Bodoh. Tajhalun memperbodohkan orang lain. Bodoh. Jadi cerdik bodoh ni tuan-tuan bukan ukuran otak dia jenis ke tidak. Otak cerdik ke tidak. Bukan tu ukuran dalam Islam. Tapi kalau otaknya digunakan selaras dengan hukum Allah. Inilah cerdik. Kalau otaknya tak guna selaras dengan Allah, dia fikir-fikir buat benda lain. Contoh mungkin orang nampak kadang-kadang <coughs> kita nampak oi pencuri perompak ni cerdik juga. Cerdik. Dia nak curi peti besi tu cerdik dia tahu macam mana nak buka nak buka dan sebagainya. Ada je idea dia. Tapi cerdik itu bukan cerdik pandangan Islam. Itu tajhalun. Itu jahil. Bodoh kerana gunakan kurniaan Allah untuk dapat adab. Untuk buat benda adab. Itu namanya bodoh. Contoh kita kalau bagi kat orang. Nah, aku tolong kau bagi modal duit menega. Dia guna duit beli dadah. Cerdik dah dia. Kita kata dia bodoh. Sebab dia menyalah gunakan benda yang sepatutnya dia buat benda yang baik. Dia buat modal perniagaan. Dia buat makan minum dia. Tapi dia buat benda yang merosakkan dia sendiri. Bodoh. Begitulah Islam nampak orang yang guna uh, uh, kurniaan Allah akal, tenaga, tubuh badan, kekuatan, kesihatan, tapi dia guna untuk maksiat. Dia guna modal tersebut, kesihatan, modal kesihatan, modal kekuatan, modal otak, modal cerdik. Dia guna untuk dapat neraka. Untuk beli neraka. Untuk dapat neraka. Bodoh lah. Patut guna tenaga kekuatan ni untuk dapat syurga. Jalan ke syurga. Baru cerdik. Jadi walakin ni arakum. Sedangkan teknologi kumat ni tuan-tuan. Kalau nak ikut. Yang Allah sebut mereka ni jahil bodoh memperbodohkan orang. Iaitu teknologi dia apa? Dia buat empang. apa ni? dam. Empangan air tu. Yang mana tak ada idea lagi pada zaman-zaman sebelum tu. Orang nak buat macam tu. Sehingga padang pasir yang kering kontang. Pasir. Boleh dialirkan air jadi tanah subur. Boleh tumbuh tanaman. Hebat teknologi ya. Kan? Air dia tengah padang pasir yang panas, dia boleh alir, air, alirkan air daripada empangan tadi. Hebat. Tapi itu tak bermakna kehebatan engkau, cerdik engkau tu membawa kepada syurga Allah, tapi bawa anak kau kan tak beriman. Karena tak beriman pada Allah. Sepatutnya kau beriman, maka dem engkau, kebun engkau akan mendatangkan pahala yang banyak. <coughs> Begitulah kita tuan-tuan. Kita apa Allah bagi. Mungkin kita bagi kesihatan memang kita dapat sihat daripada Allah. Tenaga daripada Allah. Kita otak boleh fikirlah cerdik untuk uh, daripada semua pemberian Allah. Harta benda daripada pemberian Allah. Kalau semua tu digunakan untuk menjana neraka Allah, itu orang bodoh. Guna tersebut untuk kepuasan nafsu syahwat. Benda maksiat, benda dosa. Ni orang bodoh ni. Sebab disebut kaum jahiliah. Jahiliah orang Arab Arab Quraisy jahiliah. Dia bukan bodoh, bodoh tak reti satu campur dua tu tuan, tuan. Bukan tak pandai berniaga. Bodoh bukan bodoh yang tu. Dia cerdik, perniagaan dia hebat. Businessman yang hebat, berjaya. Tapi Allah sebut jahiliyah kerana yang ada pada dia tu dia tak guna untuk pahala, dia guna untuk neraka. Dah lah penat nak cari duit. Penat lelah siang malam nak cari duit. Dah dapat duit beli neraka. Invest kepada neraka. Bodoh lah. Cuba dia invest untuk syurga dengan cara dia beriman guna duit ke jalan yang baik. Kan? <tuh> ha, begitulah kita apa yang ada kita gunakan untuk jalan kebaikan maka semuanya atau invest kita saham kita untuk jalan ke syurga Allah taala. Walakinni arakum <tuh> qauman tajhalun aku nampak kamu ni adalah orang yang jahil, yang bodoh. Dan Uh, memperbodohkan orang lain. Falamma ra'aw 'aridan mustaqbil awdiyatihim, maka bila mereka melihat azab itu sebagai awan gelap gelita. Jadi mereka kering kontang hujan tak turun lama, maka mengharap hujan datang, hujan datang. Tiba-tiba nampak oh, awan gelap datang. Oh, seronok happy. Kan? Yeah. Happy. Uh, kerana awan gelap nak bawa hujan. Seronok. Yeah. Datang pula awan tu cepat datang ke kawasan dia orang di lembah Wadi Hadra, Wadi apa ni Ahqaf ni. Sehingga mereka berkata, "Hadza 'aridum mumtiruna, ini awan uh, yang akan mendatangkan hujan kepada kita." Seronok. Oh, happy. Belum dapat lagi hujan dah happy dah. Berpesta-pesta dah. Kerana nak menunggu hujan. Bal huwa mastajaltum bih. Allah jawab. Bahkan ini bukan awan hujan. Inilah yang kamu duk minta-minta. Mana azab, mana azab, mana azab. Yang minta cepat datang ayat ini, ini. Itu jawapan daripada Nabi Hud alaihissalam <coughs> Mendengarkan kata demikian, Nabi Hud berkata, tidak bahkan itulah azab yang kamu minta dicepatkan. Kedatangan azab. Iaitu angin yang membawa azab seksa yang tidak terperi sakitnya. Rihun, angin taufan yang datang membawa azab yang pedih. Jadi tuan-tuan, alam ni semuanya adalah mengikut arahan Allah. Semua alam, apa yang berlaku, semua daripada Allah. Mungkin orang lain, orang kapi nampak ini bencana alam. Ini perubahan monsun lah, apalah teori macam-macam lah. Tapi kita orang Islam, kita nampak, engkau nampak perubahan-perubahan, siapa yang merubah perubahan tersebut? Kita yakin, tak ada lain, penciptanya. Allah. Yang datang gempa bumi, Allah. Yang datangkan apa ni, uh, tebaka, Allah. Semua urusan Allah. Hmm. Rihum fiha azabun Sebab tu Nabi SAW, bila datang awan gelap, bila awan dan awan gelap, maka Nabi masuk dalam masjid. Maksudnya, berdoa pada Allah, supaya awan gelap tu bukan azab. Seperti Awan gelap ni datang azab berapa nabi? Yang pertama Nabi Nuh. Nabi Nuh yang cerita kapal tadi ni. Awan gelap seronok rupanya hujan sampai banjir tenggelam dunia. Yang kedua awan gelap kepada kaum Ad ni. Awan gelap rupanya taufan datang, ribut taufan buf terbangkan semua manusia dan rumah-rumah dia orang melambung naik ke langit. Selama 7 Saba sab'al sab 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 ayali wa thamaniyat ayyam Lapan hari tujuh malam. Melambung duduk atas. Tak turun-turun. Orang tak turun mai. Angin bawa naik ke atas. Kan? telefon pelan sikit cik eh. Orang lain kacau terganggu. Telefon. melambung naik atas. Sampai tak jatuh-jatuh. Berhenti angin. Bayangkan yang duduk atas tinggi mana tu jatuh mai. Hancur lebur. Awan gelap datang kepada kaum samud. Kaum samud Nabi Saleh. Oh mereka pun tunggu hujan, tunggu hujan kering panas ni. Datang awan gelap, seronok bawa binatang semua turun. Yang datang bukan hujan. Tapi peti kilat, peti kilat, hancur habis semua. Awan kepada Nabi Lut pun awan gelap juga. Seronok hujan nak turun. Rupanya yang turun batu api. Batu yang berapi. Batu yang berapi hujan kepada kaum Lut sampai kena dah terbakar badan dia orang. Sampai tu Allah terlangkupkan pula. Jadi Lut mati sekarang ni. Semua tu daripada awan gelap. <coughs> jadi Nabi SAW bila datang awan gelap, Nabi risau. Risau takut yang tu. Yang Nabi Nuh punya sampai banjir. Ataupun Nabi Nabi Hud ni, kaum Ad ni sampai Taufan. Kaum Samud sampai peti. Kaum Lut sampai kena batu api. Boleh jadi semua. Nabi minta supaya. Maka kita juga demikian. Kadang-kadang datang hujan-hujan yang membawa bencana. Maka kita pasrah dan doa. Minta Allah supaya Allah yang turunkan rahmat. Sebab tu antara doa yang senang kita hafal. Allahumma sayyiban nafi'an. Ya Allah jadilah hujan ni hujan yang bermanfaat. Yang mendatangkan manfaat kebaikan. Bukan mendatangkan bencana. Begitu bila awan angin tiup, angin tiup kuat. Maka Nabi doakan ya Allah jadikanlah angin ni. Angin yang membawa berita yang baik. Bukan angin yang membawa berita bencana. Kan? Aa, nak tunjuknya pada kita. Supaya kita banyaklah minta pada Allah. Berlaku apa pun kita minta pada Allah. Ha, supaya Allah lah yang menyelamatkan kita. Maka orang yang berdoa, walaupun dia kena bencana, dia berdoa, dia minta Ya Allah selamatkan apa-apa. Dia kena juga bencana. Bencana yang dia kena tu sebagai syahid untuk dia. Kalau dia meninggal, itu mati syahid. Kalau tak meninggal pun, itu mengampunkan dosanya. Kerana dia dah minta pada Allah, dia mengharap daripada Allah Ta'ala. Tapi kalau apa pun tak minta, kena bencana rugi. Kan? Apa pun tak dapat. Hada ardhun muntana bal huwa mastanjal tumbih rihum fiha adzabun alim. Datang awan tersebut bencana tudam kullasyai. Nabi kata akan menghancurkan semua benda. Akan datang sebut benda yang menghancurkan semua perkara, semua termasuk pokok dia orang tanaman. Semua tercabut bila taufan datang, pokok yang tanam tu melambung naik. Rumah hancur naik. Orang sehingga dikatakan tanah tersebut kawasan Wadi Ahqaf seolah tak pernah ada orang duduk bersih. Sapu bersih oleh Taufan. Dan, Taufan juga pernah dihantar oleh Allah Ta'ala kepada kaum Nabi Musa. Cerita Nabi Musa dihantar. lima ataupun ini. Taufan wal jarada wal qum wal wal dam. Lima bentuk bencana kepada kaum Bani Israel. Salah satunya Taufan. Sehingga seminggu Taufan datang tapi tak sekuat. Tak membawa dia orang naik atas lah. Tak sekuat Taufan kaum Ad ni. Sehingga mereka datang pada Musa, tolonglah doa bagi selamat, berhenti taufan ni. Nabi Musa janji, minta janji kalau aku doa bagi selamat, engkau nak ikut agama aku tak? Ya, kami yakin engkau Rasul, kami ikut agama engkau. Nabi Musa pun doa, Ya Allah selamatkanlah, berhenti taufan. Tunggu punya tunggu, tak beriman juga. Duk bantah lawan Musa pula. Ni perangai Yahudi ni. Yahudi. <coughs> Dan juga kaum Bani, kaum apa ni, kaum Qibiti, kaum Fir'aun. Akhirnya lawan juga Musa. Tuduh Musa macam-macam. Allah datang pula uh, Tufan taufan awal jarat datang belalang pula. Selepas so, sebulan free, masuk selepas taufan, lepas tu sebulan aman, tak, men, tak tak ikut juga ajaran Musa, menentang Musa pula. Allah datang pula belalang. Belalang habis makan tanaman-tanaman, malah makan rumah dia orang. Rumah dia orang daripada tanah, makan, roboh rumah dia orang, pintu yang daripada papan, roboh. Le belalang digigit banyak sungguh. Buka periuk makanan belalang penuh dalam tu. Sampai apa pun tak boleh. Tanaman dia hancur habis semua. Pergi menghadap Musa pula. Musa pun kesian lah. Doa lah bagi selamat. Selamat. Sebulan tak beriman juga. Datang pula yang lain yang lain. Azab yang lain. Jadi begitulah apa ni. Bencana alam ni adalah salah satu daripada jentera-jentera Allah. Tentera Allah. Jundun min junudillah. Maka kita doa. Minta Ya Allah selamatkanlah kita daripada hujan lah, daripada awan gelap dan sebagainya. Angin ribut, taufan, macam-macam. Kata Nabi ajar kita semuanya nak keluar rumah baca minta Allah selamat. Bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu La hawla wa la quwata illa billahil alihil azim. Kita serah diri pada Allah, tawakal pada Allah. Tidak ada daya, tidak ada upaya daripada aku. Tak nak mampu pakai celi semua datang daripada Allah Ta'ala. Kalau berlaku, pahala untuk kita. Mudah-mudahan Allah selamatkan. Tudammiru kulla syai'. Awan taufan tu menghancur semua sekali bi amri rabbiha. Allah sebut dengan apa? Bi amri dengan perintah rabbiha, dengan perintah Tuhan taufan tadi. Taufan ni serah Allah kata datang kelajuan seribu kilometer sejam. Oh terbang habis semua tuan. Datang kelajuan seratus kilometer sejam. Datang kelajuan gini, gini, gini. Semua tu dengan perintah Allah. Taufan takkan berani buat sendiri. Kan. Tak berani dia kalau Allah suruh kelajuan takkat 100 km sejam, dia lajak 101, tak mungkin. Tak mungkin dia boleh menambah-nambah perintah Allah. Pandai-pandai melakukan ikut kehendak dia. <coughs> Yang suka menambah-nambah pandai-pandai ni manusia, makhluk lain taat pada perintah Allah. Fa la yura, maka jadilah seolah kamu tak pernah tengok orang duduk di kampung ni, kampung Wadi Aqab, hancur lebur. Kan, kita dulu ditunjuk contoh di mana tsunami di Aceh. Mungkin ialah kita yang berumur ni ingat lagi lah peristiwa tu. Kan? Seolah kampung-kampung hilang lenyap macam tak pernah ada orang duduk. Tanah kosong. Di mana rumah yang makmur dengan rumah yang makmur dengan itu ini. Di Hawaii baru ni terbakar. Hancur lebu rumah bata jadi habu. Rumah banglo-banglo besar-besar jadi resort-resort semua jadi habu. Allah datangkan api. Kan? Seolah-olah tak ada manusia yang pernah hidup kat situ. Ha, itu dia. Ya Allah turun adab. <coughs> ha? Ha. Masa kini. Kada likana jizil mujrimin. Macam itulah cara kami datangkan bencana balasan Allah kepada orang yang melakukan jenayah. Dosa. Apa dia mujrimin? Orang yang melakukan jenayah. Itu menentang Allah Ta'ala. Cuma Umat-umat terdahulu kalau menentang Nabi, Allah datang sekaligus. Sum, habis semua orang kapi. Yang baki orang Islamnya. Nabi Nuh, itu juga yang selamat hanya tekapai beriman. Yang lain manusia semua mati. Begitulah kaum-kaum uh, kaum semua yang saya sebut tadi. Semua orang kapi mati. Lawan Nabi, habis. Kecuali umat Nabi Muhammad SAW. Umat Nabi Muhammad, Allah tak guna sistem tu. Lawan Nabi, datang bencana habis semua dah kerana rahmat Nabi, Nabi ni yang minta. Supaya jangan lagi Allah turun bencana pada orang yang menentang dia. Walaupun baling batu di ta'if. Walaupun hina Nabi dengan tuang najis di Mekah. Nabi tengah sujud semayang, dia tuang najis. Ya. Apapun Apa pun Nabi minta, Ya Allah. Fa innahum la ya'lamun ya alamun. Allah di qaumi ya Allah berilah hidayah pada kaum aku ni kerana mereka tak faham ajaran Islam yang sebenar dan malaikat datang beberapa kali nak offer Nabi Muhammad SAW nak turun bencana bagi orang kafir mati Lentang tambukang habis semua. Nabi kita tak nak. Walaupun mereka tak terima tapi mungkin generasi mereka ni akan beriman pada aku. Jadi sampai bila sampai kiamat tak lagi Allah turun bencana orang kafir mati semua. <coughs> yang datang bencana-bencana macam -bencana -bencana tu, yang tu Allah tak pilih, mungkin kena orang Islam juga. Eh, bila datang bencana tu, sebahagian tempat je, bukan seluruh dunia. Ya ada lagi orang kafir di tempat lain, orang maksiat di tempat lain masih hidup. Allah kena di situ je. Itu pun kalau ada orang beriman mungkin kena sekali. Tapi orang beriman tersebut mati dia dikira syahid, bencana dia dikira pengampunan dosa oleh Allah Taala. Hmm. Walaqad makkannahum fima amkannakum fi. Dan demi sungguhnya <tuh> Sungguhnya kami telah meneguhkan kedudukan mereka dengan kekuasaan dan kemewahan yang tidak kami berikan kamu menguasainya wahai kaum miskin Mekah. Masuk Allah nak turun ayat, nak turun pada Nabi Muhammad. Nabi baca, Nabi nak sebutnya umat dulu lagi hebat pada kamu wahai orang Quraisy. Lagi hebat, teknologi dia boleh buat empangan macam tu tengah padang pasir boleh sebab orang Mekah pernah cabar Nabi Muhammad. Dia cabar Muhammad, kalau kau nabi sebenar, kau doa pada Tuhan kau Allah. Tuhan doa kat Tuhan kau bagi Mekah ni jadi tanah subur. Tonton Mekah ni batu je. Tak ada pokok, tak ada tanah subur pun. Sekarang ni je dia timun-timun buat rumput, buat pokok apa bagi cantik taman-tamannya. Asalnya batu ke semua, batu bukit batu bukit. Tak ada tempat nak tanam. Jadi, dia minta kalau boleh engkau doa bagi Allah jadikan bumi Mekah ni tanah subur, boleh tanam tanaman. Atau, ataupun kalau tak doa macam tu, doa macam ni pula. Bagi jadi, bukit Mekah ni semua tukar jadi emas. Wah, nak tukar jadi emas kaya tu. Kui. Tak payah kami penat-penat nabi bisnes, korek ketuk emas tu. Ataupun, tiga benda dia minta. Ataupun, engkau doa bagi Allah flat jadikan tanah Mekah ni sama apa ni rata-rata tanah rata. Bukanlah berbukit-bukit macam tu. Dulu orang Mekah nak masuk ke Mekah center Masjidil Haram tu semua melalui bukit. Dia kena panjat bukit dulu baru sampai ke Mekah. Uh, sekarang ni kita jalan raya nampak jalan raya okey lah Kan? Tu pun dah nampak terowong-terowong maksudnya bukit lah tu. Semua kawasan laluan dia orang kena naik bukit turun bukit nak sampai ke Mekah. Jadi minta macam tu. Maka okay, Nabi nak doa demikian, Jibril datang, ayah Muhammad, Allah boleh tunai ketiga-tiga tu. Yang dia minta Allah boleh buat ketiga-tiga sekali. Tapi, kalau Allah dah beri keistimewaan macam tu yang dia nak, Allah tunai kan. Tapi kalau mereka masih tak mau beriman pada engkau Muhammad, Allah akan turun bencana azab yang lebih dahsyat pada umat dulu. Oh, Nabi dengar gitu takut. Tak maulah. Mungkin ada orang yang akan menentang dia juga walaupun dapat apa yang dia minta tadi ni. <coughs> Maka Nabi tak nak doa. Eh? Uh, sehingga mereka tuduh Nabi pula, Nabi pembohong lah macam-macam. Jadi kami berikan kepada umat dulu, lagi hebat pada kamu, wahai orang Quraish. Apa dia hebatnya? Oh, dulu tengok boleh buat itu tanaman hebat dan sebagainya. Qum'at ni badan sasa, badan kuat, tinggi. Kan? Badan yang sangat tinggi, yang kuat. Mereka boleh susun batu-batu buat em empangan air tersebut. Itu satu benda yang kejayaan yang tak pernah ada pada umat yang sebelum mereka. Wajahna lahum saman kami jadikan mereka ada pendengaran, wa abosoran penglihatan, wa afidatan hati pikiran, fama agna anhum samuhum. Tapi mereka tak guna pun. Maksudnya patutnya mereka guna nikmat yang Allah bagi pendengaran, penglihatan, pikiran cerdik guna untuk jana syurga dapat syurga guna untuk taat perintah Rasul dia orang, Nabi yang diutuskan. Maka mereka selamat. Tapi dia tak guna semua itu. Fama arna anhum. Tak guna sikit, tak dapat tangan faedah pun. Pendengaran mereka, penglihatan mereka, fikiran cerdik mereka tu tak buat, tak membuah hasil kejayaan akhirat. Izkanu ya jihadu nabi ayatillah ketika mana mereka tetap menentang ayat Allah. Lawan juga Allah. وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ Iaitu menentang ajaran yang didatangkan melalui Nabi mereka, Nabi Hud. Karena mereka sentiasa mengingkari ayat keterangan Allah dan dengan demikian perbuatan mereka itu mengundang azab yang menyeluruh. Yang dulu mereka ejek-ejek. Mana azab? Mana azab? Dia ejek Nabi. Eh, kau kata azab? Mana kami nak tengok azab? Mana? Mana? Mainlah. Ejek. Jadi, kejahatan mereka ni yang pertama sekali, mereka tak terima ajaran Nabi. Okey, satu. Yang kedua adalah tak terima. Mengejek-ngejek, memperolok, mem mem mempermainkan Nabi. Ha, ini benda yang mendatangkan murka Allah berganda-ganda. Jadi kita orang Islam. Mungkin dua perkara ni yang pertama sekali. Kalau orang tu lawan ajaran Allah memang kapi itu lah. Maksudnya dia tak percaya ajaran Allah. Alhamdulillah. Katalah dia masih... Ialah dia beriman, tapi dia menentang dengan cara dia tak buat. Benda yang wajib dia tak laksanakan. Itu dah menentang murka Allah. Tambah lagi murka Allah berganda kalau dia mulut tu, mulut jahat. Ngejek Islam. Ngejek hukum hakam. Ngejek orang salih. Ngejek Nabi-Nabi. Mempermainkan sunnah Nabi SAW. Mulut jahat mengejek ni lagi menambah murka Allah. Lagi cepat Allah turunkan azab pada dia. Sebab dia menentang tak buat tu satu hal, dosa dah. Kalau benda yang wajib, dia tinggallah. Kalau benda sunnah dia tak buat tu tak dikira menentang sunnah. Tak semayang sunat. Dia tak pakai apa ni kopiah semayang. Contohnya benda sunnah tu tak dikira menentang ajaran Islam. Itu cuma dia tak buat benda yang mendatangkan keuntungan yang besar untuk dia. Patut buat tu dapat untung besar. Pahala banyak amalan sunat. Tapi dia tak buat tak apa. Tapi benda yang wajib lima waktu. Kalau dia tak buat, ha, dia ni dikira orang yang jahid Jahid ni orang yang membantah perintah Allah. Cuma kita tak boleh hukum terus. Engkau ni kapir ni bantah tak semayang. Dalam mazhab syafi'i, dalam mazhab hanafi keras. Kalau tak semayang, dihukum hukum kapir terus. Dalam mazhab syafi'i, belum lagi. Nanti tu kita tak boleh hukum dia kapir pasal dia tak semayang. <coughs> tak semayang lima waktu. Kita kena tangkap dia. Tanya dia, kenapa tak semayang? Kalau dia kata, alas semayang pun tak guna punya semayang apa ini, menyusahkan hidup dia kalau dia hina semayang dia menganggap semayang tak tak penting tak wajib tak wajib ha, itu dah kira kafir naudzubillah min dzalik kalau dia kata kenapa tak semayang Allah aku ni kadang tak dan Malah lah kadang letih lah nak tidur dulu malas nak buat letih lah kan ha, kalau menyentuh dia dihukum dosa besar tapi belum kafir belum dihukum kafir tidak ha. jadi tenaga yang kita dapat, kita dorongkan ke jalan pahala. Satu ketika, satu seorang lelaki. Di zaman, mungkin saya pernah cerita kot di sini, mu'jizat Nabi SAW. Apa ni? <coughs> seorang lelaki badan sasar, tubuh badan ketuk-ketuk ni, badan kuat ni. Eh. Kan? Jalan depan sahabat-sahabat. Tapi dia bawa alat-alat cangkul, alat-alat kebun. Dia bawa tanggul macam cangkul lah, alat kebun. Jadi sahabat-sahabat ni komen, "Ih, eh, badan dia hebatnya. Alangkah baik kalau dia guna badan ni keluar perang ikut kita pergi perang." Barulah tepat, badan kuat pergi perang. Kan? Jadi Nabi dengar perkataan tu, Nabi kata, "Jangan cakap macam tu. Mungkin dia keluar bawa cangkul tu pergi kebun nak dapat nafkah isteri, nafkah anak-anak. Maka dia keluar tu jihad, sedang berjihad di jalan Allah." Kalau dia keluar dengan niat dia nak dapat nafkah gaji dia, pendapatan dia untuk sara ataupun nafkah yang dia diwajibkan kepada suami untuk menafkahkan anak-anak keluarga dia. Maka dia dikira jihad fi sabilillah. Kalau dia keluar untuk dapat nafkah, harta benda dan dia niat nak buat kebajikan, nak tolong orang lah kalau lebih ni nak tolong-tolong tolong orang miskin semua, maka dia dikira jihad fi sabilillah. Jihad fi sabilillah. Tapi kalau dia keluar nak cari nafkah, untuk nak bangga, aku dapat duit banyak, boleh beli kereta besar, boleh aku tunjuk pada orang sikit, aku hebat, aku hebat. Dia keluar ikut jalan syaitan. Itu jalan syaitan. Jadi semua bergantung pada niat. Orang pergi kerja, tuan-tuan pergi pejabat, pagi, balik, petang, malam, maghrib, baru sampai rumah. Kalau niat yang ikhlas. Niat nak buat ibadah dengan cara nak dapat gaji yang halal. Pendapatan halal, nak nafkah yang halal. Maka dikira jihad ibadah tuan-tuan. Ibadah jihad jalan Allah. Benar yang baik. Kalau keluar sekadar dapat gaji, dapat gaji aku boleh beli baju yang hebat-hebat, tunjuk ke orang aku gaji banyak, aku sekian-sekian sekian sekadar riak, sekadar sombong, sekadar takabur dan sebagainya, maka perjalanan kita perjalanan syaitan. Naamud mendatangkan azab, uh, mendatangkan dosa. Allahu akbar. Uh, jadi apa yang berlaku tu bergantung pada niat kita. Ha? niat kita. Niat kita yang baik, maka berlaku kematian, kemalangan, maka dikira kita buat benda yang baik sebab niat kita dah baik. Ya? Kan? Masya Allah. Bima kan wahal kabih maka nisaziun dulu mereka ejek-ejek adab, ha, dah kena ada adab. Jadi tak guna otak, tak guna tenaga, tak guna kesihatan, tak guna harta benda untuk menambah pahala. Dia guna untuk menambah azab. Nambah murka Allah. Dahlah. Apa ni? Eh, eh, nak cari pendapatan yang haram. Lepas itu, guna untuk melawan agama Allah. Berganda-ganda murka Allah pada dia. Walaqad ahlakna ma hawlakum minal qura. Allah Ta'ala sebut, Walaqad ahlakna dan demi sungguhnya kami telah. Ingat sikit. Kaum yang macam ni, kami dah binasakan banyak dah. Allah kata ni walaqad ahlakna sungguhnya kami telah mem memusnahkan membinasakan ma haulakum orang sekitar kamu sekitar orang quraish ni ni soalan Allah tuju pada orang quraish sekitar kamu ni Allah turun bencana macam ni dah banyak dah ha min qura wa al ayat kami dah detail dah cerita-cerita tentang tu siapa dia sekitar Mekah yang kena azab satunya kaum ad tadi ni kaum ad kaum ad di hadramaut tak jauh dengan Mekah lebih kurang dalam 4 400 km je dengan Mekah lebih kurang lah kan gitu dengan Mekah tak jauh lepas itu di utara Mekah dekat sempadan Jordan sana tu no, kaum Samud Nabi Saleh atas lagi sampai kaum Shuaib kaum Madian Nabi Shuaib bencana juga sikit lagi ke depan Nabi Lut kaum Lut uh, apa ni uh, kaum Nabi Lut lepas itu ke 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 arah uh, kaum Hajar Bani apa ni Uh, Nabi Nabi Saleh juga. Jadi sekeliling tu ada peristiwa dah sebenarnya. Kamu tak mengikut tibar ke? Kamu duduk dabit dah ada wayang mongka kamu kata kamu orang kuat hebat-hebat. Dah ada dah keliling lagi hebat-hebat ni. Semua Allah dah turun bencana senang-senang Tak jauh dari tu Mesir, Mesir sebenarnya dia Firaun dah tenggelam dalam laut. Senang. Kan? Yeah. Jadi begitulah soalan anjuran untuk kita ni banyak baca kisah ni. Sebab tu dalam Quran sentiasa berulang ni kisah kaum Ad ni dah berapa kali cerita dah. Kan? Dalam surah Hud dah ada ceritanya, dalam surah uh, Yunus dah ada cerita berulang-ulang. Kenapa apa? Kerana perlunya kita sentiasa berulang-ulang dengar cerita yang macam ni supaya ambil atibar kesedaran. Walaupun benda ni mungkin tuan-tuan dah tahu dah cerita kaum Ad ni. Berapa kali dalam kuliah ada cerita. Tapi biar benda tu peringatan supaya kita tak lupa pada apa ni apa yang Allah lakukan pada kaum yang terdahulu kan dan insya kita sama sikit habiskan ayat ni kami telah binasakan kampung-kampung sekitar kamu wahai orang Quraisy orang-orang Mekah wasarrafnal ayat kami dah cerita dah semua tentang detail peristiwa-peristiwa tersebut la'allahum yarji'un mudah-mudahan kamu kembali kepada kebenaran Allah iaitu agama yang diutuskan melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu kita dianjurkan untuk baca kisah-kisah macam ni, jangan lupa-lupa kisah ni. <laughs> Karena benda ni sama aja. Allah boleh datang azab yang sama tengok kalau kita tengok dalam dunia kita macam macamlah. Datang banjirnya, datang gempa buminya, semua tu pernah berlaku zaman-zaman yang terdahulu. Cuma yang dulu ni kena semua yang saya sebut tadi, orang kafir semua. Falaula nasarahum alladhina attakhadhu min dunillah. Maka disebut, maka sepatutnya mereka dibela oleh segala yang mereka sembah yang selain daripada Allah. Jadi Allah ejek dia orang. Patutnya, waktu kena bencana tu, engkau minta tolong dengan Tuhan kau lah. Berhala-berhala yang mereka anggap Tuhan tu, ha, pergi minta tolong. Jadi sebenarnya Allah nak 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 ejek dan beri peringatan pada orang Quraish ni. Kau berlaku apa, dia minta tolong dengan uh, berhala dia orang. Ha, time Allah turun azab ni, cubalah. Bih minta ke berhala tengok boleh selamatkan tidak. Macam puak-puak ni dulu. Itu kaum ayat penyembah berhala juga. Bila datang bencana macam tu, berhala tak boleh tolong apa pun. Memang tak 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 tak, tak, tak mampu pun. Bukan Tuhan pun. Falau la nasarahumu alladhi min dunillah kurbanan aliha. Maka sepatutnya, mereka ni dipelihara, dibela, ditolong, dibantu oleh benda-benda yang mereka sembah. Kononnya Tuhan yang mereka sembah tu batu-batu berhala tadi ni. Tolong dia orang lah. Eh? Sebagai penyembahan yang mendekatkan diri. Kamu duduk mendekatkan diri. Minta tolong, minta apa semua. Patut yang tu lah. Tolong kamu ketika tuan bencana. Tengok kaum ad. Tak bantu pun. Jadi tuan-tuan. Kita tengok. Selalunya orang tertipu dengan dunia. Banyak orang kata, oh saya selamat. Lepas-lepas duit saya dah cukup, gaji saya dah dapat. Ni simpanan dah okey, semua dah okey. Selamat. Insurans dah ada, kenderaan dah okey, semua okey. Selamat. Lupa nak bergantung pada Allah Ta'ala. Lupa. Bila tu boleh selamat kan? Jangan letak keselamatan. Memang kita tu usaha kudrat kita. Tak salah. Kita usaha, kita dah kunci pintu selamat. Kita dah ni ni semuanya. Kan? Kereta kita selamat semua. Tapi, kepada Tuhan segala-gala benda tu kena minta lah Ya Allah selamatkan ha? minta kepada Allah Ta'ala barulah terhindar kita nanti takut-takut diejek oleh Allah Ta'ala seumpama ni kamu kata benda tu boleh tolong kau insurans boleh tolong kau uh, kereta selamat apa ni inspection dah semua okey semua dah check semua okey. boleh tolong kau benda tu kalau Allah nak bagi jadi tetap jadi kan jadi nak tunjukkan bahawa kita usaha kita kena buat tu usaha kita kudrat kita kenapa baiki kereta ke apa benda nak berjalanan ataupun rumah ke gini-gini kita bagi elok supaya tak masuk pencuri itu usaha kita tapi sepenuhnya kita serah tawakal kita pada Allah Bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu ala Allah baca doa minta ya Allah selamatkan apa yang ajar diajar kepada kita doa-doa demikian itulah yang di, diperintahkan agar kita lakukan doanya jangan kita harap yang ni harap yang ni lupa pada Allah taala Tiba-tiba bila -tiba datang bentuk bencana, apa satu tak boleh tolong kita. Eh? Tapi kalau eh, apa ni, tak boleh juga kita hanya doa pada Allah doa, pintu tak kunci, kereta tak tak baiki, tak tak servis lah apa semuanya. Nak berdoa minta doa je, tak boleh juga. Itu tawakal tak kena. Seperti yang kita sebut dulu, itu pernah cerita di sini, iaitu sahabat Nabi datang masjid. Masjid, jumpa Nabi kat pintu masjid. Kebetulan dia naik untar, dia jumpa Nabi. Dia tanya, Ya Rasulullah. Aku nak masuk masjid. Adakah aku tawakal unta ni? Nak tawakal hanya campak tali gitu je lah. Biarkan unta ni aku masuk. Ataupun aku tambat dia. Ikat semua. Bawa aku masuk masjid. Tawakal. Maka Nabi kata, kau tambat dulu. Ikat semuanya. Tawakal pada Allah. Bawa masuk masjid. Maksudnya usaha kita kudrat kemampuan kita kita buat se, -se semampu kita baru kita serah diri pada Allah taala apa nak jadi pun bal anhum bahkan semuanya lenyap yang mereka bergantung yang ni boleh bantu yang ni boleh selamatkan apa semua satu pun tak boleh tolong wadzalika ifkum itulah penipuan penyelewengan mereka penipuan mereka yang menganggap berhala tu boleh tolong lagi ni gini pasal satu tak boleh tolong Allah kata ifkum itu penyelewengan mereka pembohongan mereka mamakan yafturun dan mereka ni pandai-pandai mengada benda yang tak sepatutnya. Eh? Jadi mudah-mudahan kita sentiasalah berdoa bergantung pada Allah Taala, minta keselamatan, minta segala-galanya daripada Allah kerana kita tak sunyi daripada kemurkaan Allah di mana saja. Kalau Allah murka, kalau Allah nak turun bencana, tak ada tempat selamat. Tak ada tempat selamat kecuali kita tawakal pada Allah itu je tempat yang paling selamat itu je tempat yang kita bergantung hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala selain daripada kudrat yang kita mampu kita buat yang terbaik wallahu taala alam kemudian kisah uh, wadi ahqaf nama tempat ahqaf kaumnya kaum A ad nabi diutuskan kepada kaum A ad tu namanya nabi hud alaihi ha? salam dan bencana datang pada mereka dalam bentuk taufan yang melambung dan menghancurkan mereka semua Uh, taufan berterusan selama 8 uh, hari 7 malam. Sehingga bila jatuh tu kaannahum kaannahum a'jazun nakhlin khawiyah Allah Taala sebutkan ayat yang lain. Jatuh macam batang kurma yang reput. Jatuh daripada tempat yang tinggi. Apa jadi tu lenyek jadi tanah terus. Eh. Lenyap terus. Wallahu Taala alam dan Allah selamatkan kita daripada segala bencana dan musibah dan dan Allah masukkan kita dalam كلومبوين لبولي هاراو ولي الله تعالى سوف نحيا كثيرا سيكون كأخر حياة بسم الله الرحمن الرحيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلينا ما ينفعنا وبارك لنا فيه ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واختفنا بالحسنى وأنت راض عنا في خير ولطنا عافية برحمتك يا أرحم الله <سؤال> اللهم آتي أنفسنا تقوها وزكها أنت خير من زكاها أنت ولي مولاها يا أرحم الراحمين وصلى الله وسلم على الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته